Semakin fasih berbicara tentang mental health Jadi jika kata ada penulisan saya yang viral di social media Dalam 100 atau 200 orang yang memberi feedback yang positif hanya seorang je yang memberi feedback yang negatif lah, yang selalu memberi stigma yang masih lagi uh, menghina pes pesakit mental dan penyakitnya jadi pada saya uh, agak tak wajar lah kalau kita hanya memfokuskan pada orang yang negatif itu apa harapan kepada mereka yang masih lagi takut, -takut malu-malu untuk ialah semua orang ni dia nak jaga reputasi kan tak terkait langsung dengan elemen macam kesihatan mental ni apa saranan anda supaya kita ni uh, diuji dan carilah penyembuhannya kita semua memang ada kesihatan mental tak ada orang pun yang tak ada kesihatan mental jadi misalkan kata ada kita dah dapat kenal pasti dan kesan simptom-simptom penyakit mental kita perlu mendapatkan rawatan yang secepat mungkin lah anggap penyakit mental ni sebagai satu tumor ataupun kanser dalam badan memang orang di serata dunia akan menganggap penyakit fizikal saja yang kritikal jadi mereka akan menganggap penyakit mental ni sebagai satu benda yang sangat remay mentallah setakat sedih setakat rasa risau je benda ni akan berlalu pergi macam tu saja tapi tak sebenarnya jika tak ada tak ada tak ada uh, pendidikan tak ada pendedahan mereka akan selamanya selama uh, ter terperangkap dalam uh, dalam situasi tu kalau misal kata anda dapat kesan simptom-simptom kanser dalam diri anda apa yang anda akan buat confirm uh, anda akan terus pergi ke berjumpa doktor untuk rawatan kan dan hmm. begitu juga lah untuk penyakit mental jika dah terkesan ada simptom-simptom tersebut terus pergi mendapatkan bantuan Abang rasa kan Abang bukan suami yang baik lah Abang rasa Abang dah gagal sebagai seorang suami Kenapa? Apa sahaja cakap macam tu? Kenapa Abang rasa macam tu? Um, mungkin sebab Abang tengok suami orang lain ada kejayaan yang bagus ada yang jadi doktor, engineer, arkitek Sedangkan abang ni hanyalah seorang penulis hmm. Dan gaji abang tak tinggi Abang tengok kawan-kawan yang lain semua dah bagi emas dekat isteri orang. Ada yang dah beranak pindah, ada yang ada rumah sendiri, kereta sendiri Abang hmm. hanya boleh bagi je kek coklat je Ya, abang <laughs> rasa macam abang rasa seorang yang gagal lah Tapi dia dah tak nak pun benda-benda lain tu I marry you Bukannya macam dia dah nak engineer ke, doktor ke, apa ke. I marry you because of who you are. Macam apa bagi je dekat coklat and it's my favourite. I think the little things matter the most kot. Macam benda-benda kecil yang abang buat tu je dah tu yang buat I care for you as a husband. Yang dia dah sayang abang sebagai suami. Bukannya macam setiap achievement tu kena besar, kena apa kaya ke apa ke semua benda yang abang buat dalam life ni semua benda yang abang buat dalam marriage ni selama 4 tahun ni untuk kita macam abang tolong je dia kat rumah you are the best housemate ever kot I'm proud to have you as my husband Kita biasa mendengar tentang kesihatan mental ya kita pun faham macam mana apa yang dialami namun terdapat uh, garis pemisah ada uh, yang masih keliru adakah depresi biasa dan tahap mana sebenarnya dikira sebagai berlakunya uh, mental disorder ini betul macam mana kita nak bezakan sebab macam nampak tak nampak kalau kita macam sakit uh, fizikal kan yeah. memang tahu jelas tapi ada perbezaan beri dia dan kalau dalam konteks mental ni memang yang kita tak nampak jadi macam mana kita nak betul-betul faham kita ni jenis biasa ke ataupun dah bimbang juga terjatuh ke dalam uh, lembah jadi sebagai disorder okay. ni yeah. kata okay. memang betul uh, Fitri sebab ramai orang sebenarnya terkeliru dengan masalah ini kerana emosi mood dan sebagainya adalah satu benda yang lumrah kepada manusia mm -hmm. sedih risau bimbang takut dan sebagainya benci itu adalah sesuatu yang biasa berlaku kepada kita dan ini yang mengakibatkan kita tidak mampu faham apa yang dialami oleh seseorang yang mengalami penyakit mental kita boleh menggunakan uh, sedikit metafora lah nak mudah faham kan orang-orang yang mengalami gejala sakit mental ini seumpama berada di satu pulau yang tidak mampu dicapai ataupun tidak mampu diseberangi oleh kita yang mengal tidak mengalaminya dan mereka tidak kita tidak akan mampu faham tidak mampu merasai dan tidak akan mampu untuk Menggapai apa yang mereka rasa Kerana pengalaman mereka melalui itu adalah pengalaman penyakit Ia bukan sesuatu yang di, Sengaja dilakukan Ia bukan sesuatu yang Sengaja dibuat-buat Ia bukan sesuatu yang Mereka paksa keluar dan sebagainya Ataupun mereka pilih untuk lakukannya Sebab penyakit bukan sesuatu yang dipilih Dan dalam konteks Untuk kita mendiagnosa Satu-satu penyakit Memang kita ada Satu sistem yang objektif Untuk kita menentukan Sama ada seseorang itu Mengalami masalah penyakit mental atau tidak Tapi untuk uh, pengetahuan umum Ada dua perkara yang paling penting untuk menyatakan sama ada kita ni okey atau tidak. Yang pertama adalah apabila berlakunya perubahan